Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all Form 302 students. So, selamat pagi, selamat hari Jumaat dan selamat membaca Al-Kahfi. Okay, so today we're going to go more into indices. So if you want to refer your textbook, it's on page 8 until page 16. Okay, so let's just do a very quick review of what we have learned. Okay, so we have learned so far that kalau dia adalah darab dan bases dia adalah sama, so the power will be tambah. Okay, so it also same with this one, AM, and then ada dot kat sini, AN. Okay, dot ni bukanlah nokta, bukanlah penghujung of mathematics, it's actually darab. So if you guys want to remember, dot sama dengan darab. So DD and friends whatsoever, apa-apa cara korang nak ingat. Okay, so AM plus N. Okay, another way, kalau saya letak bracket kat sini pun, it brings the same meaning. Okay, so let's say I put extra things right here sebab kita suka jadi extra kan. So jadi 2 and then kita ada 3. So we also have 3 right here. Oh no, kita ada 3 kat sini. Okay, so sekarang kita darabkan nombor, 2 darab 3 akan jadi 6. So 6 akan duduk kat situ. Okay, so far follow what I teach. Okay, so next kita nak tengok new things that we're going to learn today. So these are the 4 rules that we are going to look at today. You might want to screenshot. Okay, so the first one is, okay, this rule states that if kita ada base yang sama, okay, base yang sama A dan A, if dibahagikan maksudnya power dia akan jadi tolak AM tolak N. Okay, so tak perlu cakap panjang, let's get started. Okay, base dia sama, betul tak? So 2, 3 dan dia punya power lagi 1 adalah 1. So apa hubung kait dia? Dia adalah bahagi, so dia akan jadi tolak, sama dengan 2 square. Okay, looks simple, right? So this one also, adakah base dia sama? Betul, base dia sama, kita boleh letak 4 terus dan dia punya power adalah 5 dan 3. So antara mereka adalah bahagi. So this one will be tolak is equals to 4 square. Okay. What about this one? Diterbalikkan sahaja. So 4 base dia sama. So 3 dan 5 bahagi akan jadi tolak. And then dia akan jadi 4 to the power of minus 2. Okay, so far follow what I teach. Okay. So tadi hanya melibatkan algebra saja. Now let's check it out apabila dia melibatkan nombor juga. Okay. So apabila nombor, kita tak boleh simply 2, 3, oh dia jiran kat sebelah ni. So dia macam ni, lepas tu letak A. Oh no, tak boleh. Okay, kita mesti melibatkan hanya base yang sama sahaja. Okay, so base yang sama di mana? Okay, so 2 ni, okay, this part right here, dia adalah gang dengan this one. So base kat sini adalah 2. So 2 kuasa 3 bahagi 2 kuasa 1. So we might want to do this. 2 kuasa 3 bahagi 2 kuasa 1. Okay. And then we also might want to do this. A kuasa 5 and then A kuasa 2. Hubungan antara mereka adalah darab juga. So A kuasa 5 bahagi A kuasa 2. Okay. So if we do that, kita dah boleh follow this rule right here. So 2, 3 tolak 1. And then kita ada A, 5 tolak 2. So what we have is 2 kuasa 2, A cube. And then lastly kita ada 4A cube. And that will be your final answer. Okay, what about this one? Sama juga. Okay. Okay, sama juga. We classify mereka mengikut base mereka. So 4, 5 dan 4 ini. And then kita ada B dan B3. Make sure jangan terconfuse. Okay, kita hanya make sure dia masuk dalam bracket ni mengikut base dia. So 4, 5 bahagi dengan 4. And then kita ada B bahagi B3. Okay, so far follow what I teach. Okay, so right now kita ada 4 kuasa 5 tolak 1. And then, okay, so sekarang B, apabila dia tak ada power, I want to ask you guys, apakah power dia sebenarnya?
Okay, B1. Okay, satu ni dia macam humble sikit. Macam kalau kita dapat nombor 1 kan, kita tak adalah nak tunjuk orang sangat kan. So, kita humble, so that's why dia tak ada muncul kat sini. Tapi sebenarnya ada 1 kat situ. So, B1 tolak 3. So, kita akan dapat 4, 4 and then B -2. Right? So, 4 kuasa 4 ni, you guys can use your calculator and korang akan dapat 2, 5, 6 and then B -2. Okay. So, this one is what I want you guys to try. Okay, dia tak ada B kat sini. So, apa kita nak buat? Okay, nanti bolehlah WhatsApp saya. Alright, next. Kita nak tengok apabila begini pula. Oh, ada berlubang-lubang pula kan? Okay, so jangan panik. Okay. Sekarang ni dia nak suruh kita cari apa yang ada dalam lubang ni. So, since kita tak tahu apa yang ada dalam ni, so maybe kita nak letak my dad's name is Bustami, so I nak letak B because I don't know what is that. Okay, so macam tadi kita tahu kalau dia tak ada apa-apa power kat atas ni, it's actually 1 kat sini. Sebab orang yang dapat nombor 1 mesti humble dalam hidup, betul tak? Selalunya lah, tak tahu. Okay, so sekarang kalau kita tengok di sini, okay, so if we tengok yang dalam bracket pertama ni terlebih dahulu, kita akan ada 8 B -4. Okay, so begini bahagi dengan 8 kuasa 3. Okay, so after that we also have bahagi, maksudnya sekarang 8B tolak 4 tolakkan dengan 3 sama dengan 8 kuasa 1. Okay, miracle-nya indices ni adalah apabila kita ada sama dengan kat sini dan base ini dan base ini sama. Okay, dengan syarat tak ada benda-benda lain kat belakang, macam tak ada tambah 3 ke apa semua, tak ada. Okay, so just these two base right here. So kita boleh potong dan potong. Apabila kita potong dan potong, kita akan dapat B tolak 4 tolak 3 sama dengan 1. So our B akan tolak 7 sama dengan 1. B sama dengan 8. Okay, so that gives us 8 di sini. So 8 di sini. Dapat 8 kat sini. Okay, so if we put 8 di sini, 8 tolak 4 tolakkan dengan 3 akan dapat 8 kuasa 1, betul tak? So that satisfies that formula. Okay, so next kita nak tengok, okay, di sini kita ada 3 jenis base yang berbeza. Pertama, kita ada nombor. Okay, so ini adalah nombor yang kita ada. Kedua, kita ada base X. Okay, base X. Base X. Dan base X. Okay, dan yang seterusnya kita ada base Y. Okay, base Y. Alright, so sekarang kita tengok terlebih dahulu yang warna biru ini. Okay, so warna biru tu kita tulis balik, dia ada something like this. Sama dengan 3. Kita ambil part yang warna biru saja, tak nak tengok yang lain. Okay, so let's say saya letak sini B. Okay, macam mana nak dapat B? This is basic maths. So B bawa naik atas dan 3 ni turun bawah. So dia akan jadi B sama dengan 9. So over here kita akan dapat 9. Okay. Alright, so what about di sini? Apa yang kita tak tahu? Kita tak tahu this part right here. Okay, so kalau kita tengok X kuasa 3, okay, so saya akan tulis balik sini. X kuasa 3 darab X perkan dengan X square. Okay, that is on the left hand side. So X kuasa 3 darab X, kita akan dapat X over X kuasa 4 and then kita ada X kuasa 2 di bawah. So these two kita boleh tolakkan dan kita akan dapat X square. Right? So di sini our answer will be square. Okay, nampak macam pening? I will padam. Hope you guys follow through. Okay. Okay, so lastly, kita nak tengok
problem terakhir kita, iaitu Y. Okay, so kalau kita tengok kat sini, inilah Y6 ada, oh sini adalah missing. So this is what we want to find. And kita ada Y3 and Y5. So macam biasa kita try to separate dulu. Y6 darabkan dengan Y tak tahu. So I just put maybe P. Okay, sebab I tak tahu apa-apa. So Y3 sama dengan Y5. Okay. So di sini, okay, menggunakan rule algebra, kita akan dapat menggunakan rule of indices, kita dapat YP tambah 6 tolakkan dengan 3 samakan dengan Y5. Okay, so right now base dia sama betul tak? Kita ada sama case macam tadi, sini potong, sini potong. So sama juga sini, potong dan potong. So kita akan dapat P plus 3 sama dengan 5. So our P will be 2. So P is this part right here tadi. So this will be 2. Okay, that's how you answer that. Okay. So bila nampak macam ni, jangan serabut, jangan jangan kusut, jangan risau, jangan lesu. Kita separatekan dia mengikut base-base dia. So base ada, kat sini base ada 3 jenis. Base pertama adalah nombor, base kedua adalah X, base ketiga adalah Y. Okay, so next kita nak tengok. Okay, kalau kita ada something like this, where this is a power, ni adalah power, this is also a power. Okay, kita boleh darabkan kedua-dua power ni menjadi Mn. Okay, without further ado, kita tengok. Sini 3 ni adalah what we call base. Jangan confuse cara korang tulis base dengan power tu mesti berbeza. Di mana power tu adalah apa yang kita dah super power, maksudnya kita campak dia jauh-jauh. So dia macam jauh, nampak kecil je kan. Padahal macam bulan lah, dia nampak kecil tapi dia sebenarnya power, dia powerful. Okay, so maksudnya both of these are power. So maksudnya kita akan dapat 3 and then 8 sebab 4 darabkan dengan 2. Okay, so kalau ada step sebelum that, 4 darab 2. Okay, you guys might see it directly ataupun nak tulis macam ni pun tak ada masalah. Okay, dan G, final destination kita sama. Okay, so what about this one? Power dia 3 dan 2. So 4, 3 darabkan dengan 2. So kita akan dapat 4 kuasa 6. Alright. Okay, so what about this soalan? Determine whether the following is true or false. Okay, so for this question, kita kena tengok sekarang these two bases are not the same. Tapi sebenarnya kita boleh samakan base dia sebab kita tahu 27 ni sebenarnya hanyalah 3 kuasa 3. Okay, so right now we have the same base. So 3 kuasa 2 bracket kuasa 6. So kita nampak ini adalah superpower kita. So dia adalah, both of them adalah darab. So 3 kuasa 12. Alright, so this one right here kat luar ni, macam this one, 27 is 3 kuasa 3. Kat luar dia ada 2 dan kat luar dia ada 4. Ya Allah, banyaknya kuasa. Okay, tapi jangan risau, kita buat yang dari dalam dahulu. Okay, sebab macam kalau kita fikir kan, macam this is our self. So our greatest power, tiba-tiba jadi pakar motivasi. Our greatest power is what lies inside of here. Okay, sebab ada hadis mengatakan innamal a'lu. Okay, sorry, teacher forgot bahasa Arab dia, tapi dia kata setiap amalan itu bermula dengan niat. Maksudnya intention kita is our biggest power. Okay, sebab Allah kata macam kalau kita berniat nak buat baik pun dah dapat pahala. You know how powerful is that? Dan niat tu datang dari dalam hati. So bayangkanlah ni macam hati. So this is the core of your heart. So maksudnya kita start daripada sini dahulu, barulah kita keluar. Okay, macam segala kebaikan tu datang daripada hati yang bersih. Okay, macam baja pai pula. Okay, so 3 darab 2 akan jadi 6. So sini akan jadi 6 dan 4. And then 6 darab 4 akan jadi 24. So, teacher nak korang tengok adakah sama dua-dua ni? 12 dan 24. Nope, they are not the same. So, we can write it is false. Okay? Alright, so I hope you guys understand that.
And then kita nak tengok yang this one pula. Okay. So, tadi kita belajar this rule right here. Sekarang, rule dia, okay, dia sama juga tapi dia tambah sikit foreign things kat sini. Okay, dia tambah sikit kat sini. Dan operasi sebelum tu adalah darab. So, in this case, kalau kita dapat soalan sebegini, okay, kita boleh menggunakan rule yang sama walaupun dia nampak sedikit berbeza. Okay, so right now, apa yang kita buat adalah, since this is like the bracket and then ada square. Maksudnya, bila ada square, both of these bases akan ada square macam ni. So, what happens is, kalau saya tulis 3 kuasa 2, okay, and then 2 kuasa 3. So, power dia kita akan letak di sini dan di sini. Power tu datang dari mana? Datang dari sini. Alright. So, sekarang kita dah boleh guna rule yang kat sini for both of these. So, here kita ada 3 kuasa 4 dan di sini kita ada 2 kuasa 6. Okay. So, soalan might, kalau soalan kata tulis jawapan dalam indices form, this is what we are going to write lah. So, something like this. Okay. Tapi kalau soalan kata macam write in whole number, so kita akan habiskan dia. Okay. Tapi yang paling penting kalau dia tulis indices form, tak perlu kita habiskan. Sebab indices form adalah this form right here, di mana kita ada base dan kita ada power dia. Okay. What about this one? Okay, tadi kita nampak yang dia adalah ada simbol darab. So, what about this one? Antara ni, antara this one and then antara this one, apakah simbol dia? Tak ada simbol pun, teacher. Macam mana kita nak buat? Mana boleh reka-reka? Okay, kalau sini, kita ada simbol darab sebenarnya. Okay, so if we have simbol darab, maksudnya kita boleh guna cara yang sama. So, first is, kita akan tulis M cube. And then N4 and then P5. So, power yang kat luar ni adalah 2. So, letak 2 kat sini, then 2 kat sini, then 2 kat sini. And our final answer will be MN N8 P10. Okay, that's your final answer. Okay, so next kita nak tengok. Alright, so kita nak habiskan sikit. Okay, so what about this one? Okay, so ini adalah apa kita panggil negative index form, dan this one right here kita panggil positive index form. Okay, kenapa dia negative index form? Sebab power dia adalah negatif di sini. Kenapa dia positive index form? Sebab power dia adalah positif di sini. Okay, so tapi yang magicnya dua-dua ni adalah benda yang sama. So, jom kita tengok soalan ni. Okay, ini adalah negative index form. So, kita nak tukarkan dia. Dia akan jadi 1 per A kuasa 2. Okay, what about this one? Dia akan jadi 1, okay, 2 kuasa 3. So, you guys fokus dekat 2 kuasa 3 ni. It goes right here. Okay, dan negatif ni korang bayangkan, dia pergi kat sini. Okay, so atas ni akan jadi 1. So, what about this one? 1, 5 kuasa 2. Okay, I hope you guys follow through. It's pretty simple, pretty straightforward. Okay, so right now teacher nak tunjuk korang beza antara dua-dua ni. Nampak serupa tetapi berbeza. Untuk soalan yang keempat, yang kuasa negatif 2 hanyalah B sahaja. Okay, so only B ada kuasa negatif 2 ni, A tak ada. So maksudnya jawapan dia akan jadi A darab 1 B kuasa 2 sama dengan A per B kuasa 2. Okay, so what about this one right here? Okay, so what happens is sama dengan 1, sebab this is whole bracket, right? So whole bracket ni akan duduk kat bawah.
and then they will have kuasa 2 kat situ. So sama dengan 1 per A kuasa 2, B kuasa 2. Okay. So just a quick recap. Kalau korang tengok, kalau kita letak sini ada bracket kan. So sini ada bracket dan sini ada bracket. So A kat sini dia transfer kat bawah ni. Okay. Sama juga dengan ni, 2 yang kat sini dia transfer kat bawah ni, 5 yang kat sini dia transfer kat bawah, B yang kat sini dia transfer kat bawah, dan kat sini since dia awal-awal dah letak bracket, so this whole thing kat sini akan transfer kat bawah. Okay, teacher harap korang tak ada yang tercicir A kat atas, B kat bawah, terpisah sudah. Okay, if dia ada bracket maksudnya dia duduk dalam satu rumah. So macam contohnya kalau mangsa banjir kan, contoh. So kalau kita nak selamatkan mangsa banjir, selalunya dekat dalam camp keselamatan dia akan letakkan satu family kat dalam ni, satu family kat sini, satu family kat sini, satu family kat sini. Jaranglah anak duduk sini, anak duduk sini, suami duduk, dah lain macam kan. So maksudnya if dia dalam satu rumah yang sama, dia akan turun bersama-sama. Okay, naik sama-sama, turun pun sama-sama. Okay, hope you guys understand. By the way, kalau teacher cakap laju sangat, please ask me away dekat dalam WhatsApp ataupun PM. I don't mind. Okay. So our last part for today is dia kata simplify the following. Okay, untuk kita simplify ni ada beberapa rule of index yang kita kena tengok. Dan satu lagi yang kita belajar hari tu, AM darab AN sama dengan AM plus N. Okay. So for this part right here, kita nak tengok, okay, kalau kita tengok kan, kita tengok this part right here dan this part right here. So both of these menggunakan rule yang kedua. Okay. So teacher akan buat 4xy y square ni terlebih dahulu. Okay, and then kita tengok. Okay, so 4 kuasa 2. So kat sini dia akan jadi 4 kuasa 2 darab x kuasa 2 darab y kuasa 2 kat sini. Okay, dan ada 2 kat luar. Okay, I hope you guys not confused with that. So 4 kuasa 2 akan jadi 16. X kuasa 2 is X kuasa 2. Dan Y kuasa 2 Y kuasa 4. Okay. So dekat sini saya dah boleh. Alamak. Okay. Tak apa. So saya tunjukkan kat sini 16X kuasa 2 Y kuasa 4. So darabkan dengan X kuasa 5 Y. Okay, perkan dengan I'm gonna solve that one. Okay, so teacher akan rub this one terlebih dahulu. Okay, so what about 2x kuasa 3 y kuasa 5? So in this part right here, kita akan ada 2 kuasa 5 and then x kuasa 3 kuasa 5 and then y kuasa 5. So if I buat ni, tukar sikit dia punya warna. So here is kuasa 5, here is kuasa 5, here is also kuasa 5. So 2 kuasa 5 akan jadi 32. X kuasa 3 kuasa 5 akan jadi X15 and then akan jadi Y5. Right? Bukan Y5 tapi Y5. So 32 X15 Y5. Alright? So setakat ni kita dah ada this one right here. Adakah kita dah settle or not? Okay. Kita belum settle lagi sebab dia kata simplify. Maksudnya kita kena permudahkan semudah-mudahnya. Okay, so 16 dan 30. Okay, so sekarang our job is untuk kategorikan the bases according to their bases. Okay, so 16 adalah nombor, dia akan dipasangkan dengan 32. So maksudnya 16 perkan dengan 32. Okay, so 16 per 32 kita akan dapat 1/2. Okay, so what about
tengok X kuasa 2, X kuasa 5 dan X kuasa 15. So if we look at that, dia akan jadi macam ni. X kuasa 2 darabkan dengan X kuasa 5 perkan dengan X kuasa 15. Okay. And the last part for this is Y4 and Y and then Y5. So Y4 darabkan dengan Y bahagikan dengan Y5. Okay. So let's selesaikan benda ni bersama-sama. 16/32 kita akan dapat 1/2. Okay. Tu dah settle. Okay. So what about this one right here? X kuasa 2 darab X kuasa 5 perkan dengan 15. So di atas kita akan dapat X7 perkan dengan X15. Okay. Kita hold tu dulu. Kita buat yang ni pula. So Y4 darab Y akan jadi Y5 and then perkan dengan Y5 also. Okay, are we finished yet? No. Okay, sebab kita tak simplify lagi. Banyak lagi nampak semak-semak ni kan. Okay, so 1/2 ni dah settle. 1/2 kita dah settlekan dia selesai. Okay, for this one right here, X7 perkan dengan X15, it also means X to the power of 7 divide by X15. So, dia akan jadi X7 tolak 15. Okay. So, kalau korang tengok ni, Y5 perkan dengan Y5. Okay, so I want to ask you guys, kalau kita ada Y perkan dengan Y, sama dengan 1. Kalau kita ada B perkan dengan B, sama dengan 1. So, sama juga kalau kita ada Y5 dengan Y5, kita akan dapat 1. B5 pun kita akan dapat 1. So, sini hanyalah 1. So, 1 pun 1 means kita tak perlu tulis pun tak apa. Sebab 1/2 darab 1 akan dapat 1/2. Apa-apa yang darabkan dengan 1 akan jadi itself. 1/2 darab 1 akan jadi 1/2. So, maksudnya our final answer will be 1/2 X to the power of -8. Okay. So, we might also want to write it as 1/2 X8. Okay. So, before that, dia punya step is 1/2 and then 1/X8. So, yes. And then, ini adalah simbol darab. So, 2 darab X8 akan jadi 2X8. Okay, so that is all of our class today. I hope it is not too fast for you. Kalau sangat laju, boleh repeat balik tengok dan boleh tanya saya sebarang soalan yang ada. So, jangan lupa jawab quiz. I'll see you guys next week, insyaAllah. Assalamualaikum. Take care.